삐삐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 삐
Masak gulai bulan terang pagi hari. Kalau tuan bijak pandai, apa binatang keris di kaki? Ayam. Level 14, 14. Lagi. Dengar. Hari-hari ke rumah Cik Tam. Kenal-kenal. Melihat orang memotong tebu. Apa binatang darahnya hitam, janggutnya 8, tulangnya 1? Apa ya? Susah kan? Tak tahu? Menang saja. Susah lo. Apa yang susah? Tak ada apa-apa, cikgu. Bangun. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi semua. Duduk. Semua dah sedia nak melukis dan mewarna? Yeah. Baik. Keluarkan alat lukisan masing-masing, letak atas meja. Fizi, mana pensel warna? Tak ada, cikgu. Apa? Kau boleh guna aku punya. Ya! Terima kasih, Minta Payung. Terima kasih.
Ihsan. Bagus, Ihsan. Macam itulah kawan. Murid-murid, hari ini kita akan belajar melukis menggunakan huruf. Tengok cikgu buat dan ikut. Okey. E untuk alam. Cemilnya. Sekarang semua lukis dan warnakan. Cikgu nak tengok. Tengok apa punya. Nah, ambillah. Alah, cikgu. Tak siap lagi. Tak apa. Siapkan di rumah. Esok hantar. Baik, cikgu. Petang nanti kita jumpa kat pondok, ya? Boleh lukis sama-sama. Setuju. Sabarlah. Aku tengah fikir ni. Fikir apa? Fikirkan jawapan teka-teki patung jaji. Kerja sekolah kena siap dulu. Nanti cikgu marah, Ma. Betul. Nanti kita tanya jaji jawapannya. Iya, tapi jajinya mana ya? Enggak datang-datang. Terlambat ni. Kawan-kawan. Kawan-kawan. Kenapa ni, Jaji? Dua, tiga. Saya sudah tak boleh pandang. Kenapa? Saya sangat sedih. Banyak saya sudah kumpul. Pantun Budi, pantun Jenaka, pantun Peribahasa, pantun Teka-Teki. Tapi sekarang siapa dada? Apa ni? Kejap ada. Buku nota pantun saya sudah hilang. Jaji, jangan risau. Kau akan dapat balik buku nota tu. Dah mula dah tu. Serahkan tugas ini kepada... Ipin, butang apa ni? Entah. Cuba kawan-kawan tekan.